Merdeka, berdaulat negaraku Brunei Darussalam. Mengorak langkah di saat bersejarah yang lurus searah, segak bersemangat penuh gairah di hari kebangsaan. Benderang cerah, sambutan ini sungguh bererti. Detik kemerdekaan sentiasa diingati seluruh rakyat bersama menghayati falsafah negara. Terpahat berkemahiran dan berjaya, kehidupan berkualiti,
ekonomi yang dinamik, berdaya tahan, itulah wawasan kita. Kita bersatu setia pada raja dan negara, yakin pada nilai-nilai agama Islam, masyarakat yang harmoni, amalkan sifat mulia. Wawasan 20-35, generasi berwawasan, atur langkahmu, bangunkan negara. Sama berjuang, sama majukan, wawasan 23-35. Generasi berwawasan, atur langkahmu, bangunkan negara. Sama berjuang, sama majukan, wawasan 23-35.